Hello, hello. Selamat datang ke Cik Ulan. Siapa dekat saya, Ratan. Hari ni saya nak buat session Q&A sebab dah lama sangat tak buat session Q&A. So, saya ada lebih kurang 15 soalan. So, mari kita jawab ke semuanya. Soalan pertama daripada Cuci Bijom. Assalamualaikum Cikgu. Abang minat bola ke tak? Pertama sekali, saya tak minat bola. Saya memang tak minat EPL lah, apa-apa Liga, apa-apa Euro ke apa-apa World Cup ke. Tapi yang cikgu boleh katakan, cikgu Luan minat main game bola. There's a difference antara tengok permainan bola dan juga main game, contoh macam FIFA ataupun PES. Dan antara PES dan juga FIFA, cikgu Luan minat FIFA, right? Yang seterusnya, Izul Iman, cikgu Luan boleh tak buat tutorial Wonder Shell Filmora? Itulah berdasarkan polling yang cikgu Luan buat sebelum ni berkenaan dengan software apa yang korang gunakan kan. So number one, ramai yang gunakan Premiere Pro. Dan nombor 2 datangnya daripada you guys yang gunakan Filmora X ataupun Filmora 9 sebab dia punya interface lebih senang dan mesra beginner. Cumanya itulah sebab cikgu langsung tak pernah guna. So bila saya tak pernah guna, macam mana saya nak buat tutorial kan? Tengoklah macam mana, mungkin next time saya akan cuba consider dan cuba buatlah basic tutorial kepada anda semua. Stay tuned. Right? Yang seterusnya, Haziq Naufal Q&A. Berapa total harga ke semua equipment cikgu termasuk laptop bila dah start YouTube? Laptop saya waktu tu harga RM5,500, tak silap. RM5,500 campur dengan equipment lighting saya lebih kurang. Waktu tu saya beli dalam RM500 lebih kurang. Tripod saya beli dalam RM50 macam tu. Clip mic boya memang saya dah ada. Setakat ni tu je lah kot. So total-total lebih kurang RM6,500 lah sebagai starting. Yep. Daripada Noble Gladness, macam mana Cikgu Luan stay produktif? Boleh buat 2-3 kerja dalam sehari? Apa cara Cikgu Luan hilangkan stres? Waktu stres. Alright. Pertama sekali, Cikgu Luan ni bekerja full time di bawah Dr. Adam Zubir. At the same time, buat juga part time YouTube. At the same time, juga buat, orang kata pun, mengajar orang. Maksudnya, kalau macam korang request untuk buat sesi private coaching, sama ada physical depan-depan ataupun online coaching, Cikgu Luan buat juga. At the same time, Cikgu merupakan seorang suami. So, kena laksanakan tugas sebagai seorang suami juga. Macam mana Cikgu Luan boleh buat multitasking adalah, number one, mesti tulis apa task yang korang nak buat. Pergi je dekat Google Keep. Pergi dekat Google Keep. Korang tulis je korang punya, orang kata task yang korang kena buat. Tulis banyak-banyak. Kemudian korang kena buat task yang paling wajib daripada wajib. Maksudnya daripada banyak-banyak kewajipan tu, korang kena buat yang paling wajib. Itu yang paling penting. So, yeah, as simple as that lah kot. Dan macam mana Cikgu Luan hilang stres? Sama ada Cikgu Luan baring ataupun just as simple as balas komen you guys ataupun main media sosial. Dan kalau boleh sebenarnya, jawapan yang paling best sebenarnya adalah korang kena tidur lah. Masalah Cikgu Luan, Cikgu Luan susah nak tidur. Aus Hairul, cara buat cinematic video. Cinematic ni apa? Kita kena tanya dulu. In terms of apa? Cinematic angle ke? Cinematic lighting ke? Cinematic sound ke? Cinematic transition? Kan bila saya buat tutorial cinematic, bila saya cerita pasal, oh dalam tu adalah cinematic audio, oh anda pun rasa macam frust. Cikgu Luan, saya bukan nak buat cinematic macam tu Cikgu Luan. Habis anda nak buat cinematic apa? Cinematic yang jenis macam tu Cikgu Luan, yang transition yang pusing tu. Anda kena spesifikkan cinematic apa, okay? So supaya next video, barulah Cikgu Luan faham apa kehendak cinematic anda. Sebab cinematic ni macam saya cakap, dia punya konteks dia luas, okay? Kalim Graham, kalau ada company tu minta cikgu review, berapa cikgu letak harga untuk review? Pertama sekali, regarding about sponsor barang-barang produk tu semua, dia agak fleksibel sebenarnya. Contohnya kalau macam produk tu dah terlampau mahal, misal kata kalau macam Cikgu Luan dapat review the next Samsung Galaxy Fold 3 yang mungkin harga dia ketika kelancaran RM10,000, RM12,000, RM13,000. Cikgu Luan rela hati buat secara free. Provided that dia memang bagi saya produk tu untuk saya own lah. Dan Cikgu Luan pun baru lately je baru dapat orang kata apa sponsored review. So kalau korang nak tahu lebih lanjut, korang boleh tengok lah kot video-video Iman Kamil. Saya kira beliau lebih orang kata apa senior ataupun berpengalaman lah handle-handle banyak-banyak company yang nak sponsor channel-channel dia. Right? Catboy EXE, apa target untuk YouTube channel? Pertama sekali, YouTube channel saya ni, okay, video terlepas, Cikgu Luan ada ceritakan yang memang Cikgu Luan buat video ni for the sake of nak dapatkan duit monetization daripada YouTube. Tapi bila saya discover, oh video YouTube ni dia agak, orang kata apa, tak memadai lah sebenarnya. Pulangan tak memadai untuk saya, untuk tampung kehidupan, nak bayar bilik, bil api, bayar kereta, bayar rumah tu semua. Cikgu Luan dah decide, okay, from now on, saya punya YouTube channel ni adalah satu platform untuk
make sure that saya relevant dalam masa konteks sekarang. Contoh, macam saya shoot sekarang pada 10 Julai 2021. Selagi saya upload video, selagi itulah orang boleh discover saya. Selagi mana orang boleh discover saya, adalah chances untuk dia contact saya, untuk DM saya, untuk orang kata apa, buat private coaching ke, buat online coaching one to one, supaya mereka pun boleh bayar saya dan saya boleh provide kepada anda. At the end of the day, win-win situation lah. Saya pun dapat makan, dia pun dapat ilmu daripada video making. Itu secara ringkasnya lah. Okay. Hyper Exotic. Apa equipment pertama Cikgu Luan masa mula-mula nak start YouTube? Saya pun dah hampir lupa sebenarnya equipment ni. Sekejap, saya ambil sekejap. Alright. So, ini adalah Yungno YN360 Mark III. Kelebihan produk ni sebenarnya daripada segi dia punya kekuatan, orang kata brightness dia satu. Yang kedua, korang boleh buat RGB, segala mak nenek lampu korang boleh buat, dan dia boleh pilih mode apa yang korang nak. Apa mode polis boleh, lightning boleh, dan kita boleh gunakan ni apa, remote control sahaja. Cumanya the problem is harga ni memang mahal. Ya, memang betul. Saya beli sekali dengan bateri Sony sebab kat sini korang boleh letak bateri Sony kat sini sekitar RM550. Dan lepas dah setahun setengah Cikgu Luan buat YouTube, Cikgu Luan dah macam seolah-olah tak guna langsung model ni. At one point Cikgu Luan memang nak jual produk ni. Tapi korang mesti nak tahu kan kenapa Cikgu Luan nak jual produk-produk ni. Kenapa Cikgu Luan macam tak suka sangat guna lighting yang mahal dan besar gerabak ni, nak dibandingkan dengan lighting kecil saya yang bahagian kiri saya ni. Sorry, kanan saya ni. Harga dia sekitar RM60 sahaja, dan saya lebih gemar gunakan lighting kecil ni. Kalau korang nak tahu, korang boleh roger kat dalam komen. Saya nak tahu sebab apa Cikgu Luan tak suka sangat model yang besar gerabak. Kenapa Cikgu Luan suka juga dengan lighting sekecil stand-out yang dekat sini. Okay, alright. Farid Akmal TV, nanti buatlah live dengan Iman Kamil pula. Cikgu, isu Cikgu ada YouTube channel tak? Pertama sekali, saya memang berniat untuk ajaklah lagi-lagi sifu YouTube saya, iaitu Iman Kamil. Kita orang pernah jumpa ketika wedding beliau. Next time lah, tengoklah. Kalau beliau ada masa, saya pun ada masa, nanti kita akan setakkan setarik. Dan korang kena stay tune lah, mana tahu ada kan. Isteri saya ada tak channel YouTube? Dulu ada. Sekarang dah tak ada. Okay. Kenapa tak ada? Sebab saya rasa dunia YouTube ni tak semua orang boleh handle lah. Kenapa? Nanti saya terangkan lah dalam next video. Muikram 18. Beli di flagship store atau beli di store yang jual brand yang sama? It depends sebenarnya. It depends. Kalau macam hari tu saya beli Samsung Note 9, saya beli dekat official Samsung store. Samsung S21 saya tak beli dekat Samsung store. Saya beli dengan third party. Itu pun disebabkan stok waktu tu tak ada. Macam phone-phone lain, macam tak silap saya Xiaomi 4X dulu saya beli pun semuanya dekat Shopee, bukan kedai official retail. It depends sebenarnya, it depends. Kalau lah kedai retail dia boleh jual dengan harga murah, baik korang beli kat kedai retail je. Dan kadang-kadang kedai retail dia ambil harga, misalnya kata kita nak trade-in tu dia ambil lagi mahal lah daripada kedai-kedai biasa. Tapi kadang-kadang kedai biasa pun ambil trade-in lagi mahal daripada kedai retail. It depend kepada anda sebenarnya. Okay. Dan kelebihan selain daripada kedai retail, contohnya macam kedai biasa, some kedai biasa memang dia suka gila bagi free gift. Dia bagi lens lah, kadang-kadang dia bagi tripod lah, kadang-kadang dia bagi macam-macam lah free gift. So kalau korang jumpa kedai yang banyak bagi korang free gift dan korang suka free gift tu, why not pergi je kat kedai tu. Mr. Shai Production, dalam banyak-banyak video Cikgu Luan, ada tak video yang Cikgu sendiri tengok untuk viral cecah ribu-ribu views? Atau Cikgu sekadar post dan tunggu para penonton menaikkan views? Ada tak video yang Cikgu sendiri target untuk viral cecah ribu-ribu views? Dia macam ni je, geng. Kalaulah kita kata apa, expected the views akan tinggi on certain video. Contoh saya target, oh video ni confirm viralnya. Esok, lusa, seminggu ke depan, views ni confirm dah. Expectation kita terlalu tinggi. Tapi bila mana saya upload video yang kedua, which is saya tak target apa-apa lah, video sampah, biasa biasa je bosku kan, video tu biasanya viral. Itu je lah formula yang saya boleh, orang kata apa, jamin kepada anda. It will always work. Jarang saya expect video A viral, dia go viral. Video B ni macam busuk-busuk, dia tak viral. Jarang, biasanya terbalik. Okay. Ahmad Nazif, Cikgu Luan suka Instagram ke Twitter? Cikgu Luan tak gunakan Twitter, hence Cikgu Luan suka Instagram. Dan Instagram pun antara tempat number one saya lah kot untuk saya berinteraksi dengan korang. Sebab saya banyak buat video live dekat IG tau, berbanding dengan YouTube dan juga Facebook. Saya ada buat juga kat dua platform ni, tapi IG hampir like setiap hari saya akan buat video live. Rizal Ami, Cikgu, kenapa harga GPU sangat mahal sekarang? Yang ini pun topik yang sepatutnya saya kena buat separate video lah kot. Tapi basically, barang dalam kita punya graphic card tu, contohnya semiconductor, contohnya motherboard di dalam itu, chip-chip yang ada dalam tu, disupply oleh syarikat berbeza. Okay, syarikat itu mudah bicaranya tak mampu nak supply the chip itself, tapi dalam keadaan demand terlalu tinggi, hence stock terhad. Bila stock terhad, demand pula terlalu tinggi. So nak tak nak,
pengeluar terpaksa menaikkan harga. Saya kena buat next video lah, so tunggu je lah next video tu. Bukan blaster, SPM berapa A? Tak panjat pokok kan? Tak panjat pokok ni reference kepada Viviona ke? Saya tak sure. SPM saya 10A. Ada juga A minus, A biasa dan juga A plus. Tak silap saya, A plus saya hanya satu saja. A minus saya ada 3 tak silap saya. Dressnya adalah A biasa. Dan yang paling menarik adalah B saya. Adalah bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Cikgu Luan punya bahasa Melayu memang teruk guys. Nak buat macam mana? Kehidupan seharian Cikgu Luan. Cikgu Luan biasanya akan bangun pukul 8.30, 9.30. Waktu tu kalau ada video yang saya kena upload untuk Dr. Adam, saya akan upload dulu. Kemudian along the way dah siap upload, barulah saya start video editing untuk Dr. Adam. Dalam pukul 4 hingga pukul 5 tu biasanya dah siap lah untuk editing. Saya akan makan ke, baring-baring sekejap ke apa-apa. So saya akan start balik shooting ataupun editing untuk video YouTube saya. Sampailah ke malam. Dan macam mana saya boleh stay up daripada pagi sampai malam tu adalah, of course saya memang terpaksa minum kopi saya, which is tak semestinya Celsius coffee lah. Saya beli kopi, misal kata Nescafe Gold, saya bancuh sendiri, campur susu farm fresh sikit. Saya boleh katakan saya minima kopi saya ambil lebih kurang 3 kopi saya akan ambil for the sake of nak melangsaikan semua tanggungjawab yang saya ada, termasuklah sebagai seorang suami. Yalah tu. So ada juga soalan yang berbaki, tapi saya risau video kita akan jadi panjang pula. Tak apalah, kita akan cuba buat question and answer ni mungkin kerap kali kot next time, nak dibandingkan dengan tahun lepas. Sebab Cikgu Luan pun dah ada masa ni untuk giat aktif balik dalam YouTube channel saya. So kita akan buat the next question and answer bila korang kena stay tune lah kot. So itu sahaja lah kot untuk video kali ni. Apa lagi you guys nak tahu berkenaan dengan video editing ke video shooting tu semua, korang boleh roger dalam ruangan komen di bawah supaya Cikgu Luan boleh buat video upon request komen-komen you guys. Itu sahaja daripada saya Cikgu Luan. Sampai lagi, saya Otan.